juga. Pejabat pelancongan. Jadi amo mari nyamo tahu lah amo nak pergi retek di. Mana lu dia mau kata nu apa ni tak tahu mai tu. Jadi amo nak pergi retek ni nak gino. Kelon di kelon. Awak juga nak pergi Pulau Tioman ya? Ya ya. Wei. Seronok waktu Pulau Tioman tinggi oi. Apa lagi bulan madu lepas nikah. Hei tak macam dan somlan. Amai dulu abang. Saya dengar macam nak tiru saya ni apa pasal? Kita tengok audition tu. Audition tu. Ini rancangan baru ni, rancangan apa ni? Ahmad Daud Show baru ni. Iya. Yep. Ahmad Daud Show baru. Iya. Yeah. Saya masih hidup. Yeah. Hidup. Hidup lagi. Ya? Saya boleh buat show lagi. Boleh lagi ya? Boleh. Boleh. The new Datuk Ahmad Daud Show. Jadi kalau saya nak buat macam mana tu? Boleh tak? Alamak. Kalau itu macam boleh tu? Ini Ahmad Daud Show baru lah. Oh, baru ni. Cuba tak. Manis. Tu coba ya. Watanya sangat bulat. Hati terpikat. Siapa nama? Mana rumah? Tetapi jangan marahlah. Ini dengan apa saya berterus terang. Buat macam mana pun nama saya tetap Ahmad Daud. Iya. So kalau nak buat Ahmad Daud Show tu buatlah, tapi Ahmad Daud tu mesti ada lah. Mesti ada lah. Dalam. Mesti ada. Dia memang tadi buat banyak salah. Saya lagi pakar dah tu. Cuba. Macam dialog tadi. Ya. Hang semua diam-diam. Hang semua diam-diam. Apa keluar-luar lidah? Memang Datuk Ahmad Daud dulu. Tak ada. Itu makanya tosih lah. Tosih boleh lah tu. Tidak. Salah juga. Ya, salah. Tak boleh tu. Gini, saya bagi peluang lah. Kalau ada boleh buat show. Ya. Macam saya, alhamdulillah, saya beri peluang. Tapi tak boleh tu, saya nyanyi pun tak boleh ya? Menyanyi, saya tengok bakat-bakat sekarang bagus. Saya bangga. Bangga. Dulu black and white. Black and white dulu. Sekarang colour pun rambut saya white. Putih juga. Jadi kalau kita nak masuk pun kena white jugalah rambut betul, kita. Betul, saya tak payah, black okey. Bukan dah memang black. So beginilah, kita pendekkan. Saya bangga dengan bakat baru sekarang. Ya tu. Bekerja keras-keras, buat show sendiri. Sendiri. Tak boleh tiru-tiru lah tu. Tak boleh tiru. Kalau nak tiru pun boleh, boleh. Tapi ingat, macam saya pesan tadi dengan Oz, kalau dapat berbincang kawan-kawan sama-sama, idea macam football lah. Football, ya. 11 orang menyukai seorang. Kita kena kerja satu tim lah tu. Sampai bagi bola. Sampai jumpa.
lagi nama kumpulan wanita je. Wanita kan, kau ni kecil lagi nampak. Kalau hawa tu bukannya.